Pederaju pengeluar gula bertapis terbesar negara Malaysia Holdings Berhad MSM catatkan peningkatan untung selepas cukai berjumlah RM275 juta tahun 2015 berbanding RM257 juta tahun sebelumnya. Berdasarkan laporan kewangan yang positif, MSM menghalakan pengeluaran sehingga 2.25 juta tan gula menjelang tahun 2013 berdasarkan permintaan pasaran. Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif MSM Muhammad Amri Sahari berkata, biarpun MSM berdepan saing pasaran domestik yang sengit dan kejatuhan nilai ringgit, syarikat itu berada dalam keadaan yang baik untuk mencapai pertumbuhan yang mampan pada masa hadapan. MSM menguasai pasaran domestik sebanyak 65% dan menyasarkan pasaran mereka kepada 80% menerusi kilang penapisan Johor yang dijangka siap tahun hadapan. Since 2014-15, no more subsidy. In terms of ceiling price, I mean set by the KBNKK retail price, RM2.84. So we are still comfortable with current raw sugar price. Beliau berkata demikian dalam mesyuarat agung tahunan kali kelima MSM di Ibu Negara. Syarikat pengeluar gula bertapis itu juga bakal melebarkan sayapnya melalui pelaburan luar negara di negara Indonesia, China dan India selepas menembusi pasaran ekspor gula di Dubai. Sementara itu, Felda Global Ventures Holding FGV memegang kepentingan 51% dalam MSM.